pengalaman anak-anak. Apabila berada di sekolah itu macam lama. Tak berjaya nak jadi orang-orang yang profesional seperti guru, doktor, peguam, orang yang terbelajar, itu macam lama. Jalinkan kasih sayang, hulurkanlah bantuan kepada yang memerlukannya. Oh, mari kita bina satu umat maju jaya. Salin dah ibu tapi tak dapat. Ibu mula kegelau salin juga. Ibu rasa ibu dah. Iho dah kemabu ida. Pakai benda sama je. Apa yang korang belajar akan dipakai masa depan. Sama je. Okey, dah tanya berapa nak kira ni. Okey, 3 dah 3, 9. 1 tambah 2, dah banyak 3. Contoh macam tu lah. Memang perkara memang akan pakai benda yang sama. Kepada adik-adik supaya tak suka asa dalam perjalanan untuk mendapat kerjaan di masa hadapan. Terima kasih. Assalamualaikum. Nama Ye Syahri bin Abbas. Ye pelajar SKCN. Sekarang tu Ye menuntut at UTHM Johor Universiti Tun Mahathir Malaysia kod bahagian perisian kejuruteraan perisian komputer. Nentop masa teaching nentop paling terbila ye ye harap pelajar-pelajar airbag beranilah berusaha sebab cok lagi yang akan mewaris yang akan mewarisi masa akan datang kalau bukan air. Jadi air kena mematamatkan air seorang airbag lunai tiba-tiba air dok seorang senoi lagilah. Dan masa-masa lain lah, dah maju dah. Sosional itu tim aja. Jadi kena maju lah ke depan. Assalamualaikum dan selamat tengah hari. Kena ye aduk jas kelapet. Kena jeruk ye baju jas lagi balap. Ye sekarang tu menuntut di UITM Tapak ataupun dengan nama moya University Teknologi Mara. Harapannya kepada pelajar-pelajar sekolah tu SK Cenin usahlah tak mau kenal jemu dan banyak work hard and think smart. Itu sajalah.